Beralih ke Borneo, kerajaan Sarawak masih belum menerima peruntukan RM100 juta untuk menaik taraf klinik serta sekolah daif daripada Kementerian Kewangan. Timbalan Premier Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian berkata, biarpun tidak menunggu peruntukan berkenaan, namun ia adalah sesuatu yang telah ditutur dan dijanjikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sewaktu lawatannya ke Bumi Kenyalang bulan lalu. Not yet. We haven't received anything, but having said that, we are not going to wait on. We are going to plan what Premier has allocated. We know that what Premier allocated will happen, right? What the Prime Minister promised, we will track his promise. You know? That's all I can say on. You know? Because if you ask the Menteri Kesihatan, right, they also don't know where the money is going to come from. We will track his promise. Dr. Sim yang juga Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak berkata demikian selepas merasmikan Pesta Makanan Amal Anjuran Persatuan Autisme Kuching KAA di Dewan Persatuan Gereja-Gereja Sarawak Kuching pada Ahad. 22 Jun lalu, semasa menghadiri makan malam sambutan gawai di Kuching, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan kelulusan segera RM100 juta sebagai permulaan bayaran balik kepada Kerajaan Sarawak. Terdahulu, Kerajaan Sarawak mendahulukan dana berjumlah RM200 juta bagi mempercepatkan projek klinik dan sekolah daif di wilayah berkenaan itu disiapkan dalam tempoh 18 bulan.